Baik, kita mulakan suratul Ahzab mulai daripada ayat 37. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Waiz dan ingatlah di waktu. Taqulu, engkau berkata, lilladzi kepada orang yang an'ama telah memberi nikmat ia. Telah memberi nikmat ia. Allahu oleh Allah. Alaihi atasnya. Wa an'amta dan telah memberi nikmat engkau alaihi atasnya. Amsik, tahanlah oleh engkau. Alaika atas engkau. Wa zaujaka akan isteri engkau. Tengok ya perkataan zauja ni. Kalau perempuan zaujah, zaujatun, ya ada tamar butoh. Itu biasa digunakan untuk isteri. Tapi sebenarnya, ya zaujo, zaujun, ya ini zaujun, tak ada tamar butoh. Kita nak kenal dia isteri ke suami, kita tengok domir. Kalau domirnya lelaki, zaujah tu artinya ya isteri. Ka tu domir lelaki. Jadi isteri engkau. Macam tu. Tapi kalau domirnya berubah perempuan, contohnya zaujaki. Kalau perempuan ki, maknanya suami engkau. Dia tengok domir ya. Kalau domirnya perempuan, artinya dia suami. Kalau domirnya lelaki, artinya dia perempuan. Kalau domir lelaki, artinya dia perempuan. Bukankah sajalah. Contohnya misal kata domirnya lain daripada ka, contohnya domirnya hu, zaujahu. Mana isterinya. Kalau perempuan, kalau suaminya zaujaha. Zaujaha. Ya, okey teruskan. Wattaqi dan takutlah oleh engkau. Allah akan Allah. Watufi dan engkau sembunyikan. Ma akan apa yang Allahu Allah mubdihi yang menyatakannya. Yang menampakkannya. Wa tahsya dan engkau takut. Anas akan manusia. Wallah dan Allah ahaku lebih patut. An bahawa tahsyahu engkau takuti akannya. Falamma maka manakala qada telah memutuskan ia
Zaidun oleh Zaid. Minha daripadanya. Wataron dengan kemahuan. Zawwajnakaha. Telah kami kahwinkan akan engkau. Telah kami kahwinkan akan engkau. Kepadanya. Ha tu ya. Ha kepadanya. Telah kami kahwinkan akan engkau kepadanya. Likai supaya. La yakuna tidak ia ada. Alal mu'minina atas orang-orang yang beriman. Harajun. Atas orang yang beriman, harajun, keberatan. Pada azwaji, istri-istri, ada ayaihim, anak-anak angkat mereka. Iza apabila Qadai telah memutuskan mereka min hunna daripada mereka wataron dengan kerelaan wakana dan adalah ia amrullahi urusan Allah. Maf'ula yang diperbuat. Ayat 38. Makana tiada adalah ia alan nabi atas nabi min harojin daripada keberatan fima pada apa yang farada telah ia fardukan Allahu oleh Allah lahu kepadanya. Sunnatullah, peraturan Allah. Pada allazina orang-orang yang khalau telah berlalu mereka min qablu daripada dahulu. Wakana dan adalah
Amrullah, urusan Allah. Qadaron, ketentuan. Maqduro, yang ditentukan. Qadaron tu masdar. Maqduro itu isim maf'ul. Sebab itu makna yang di. Ya? Maf'ulun. Dia berasal daripada 3 huruf. Jadi isim maf'ulnya dia bunyinya maf'ulun. Maqdurun. Kemudian dia jadi ayat jadi maqduron. Tapi asal sorob bunyi depan dulu. Run. Kemudian jadi ayat dia boleh jadi ron, boleh jadi rin macam tu ya. Baik, itu saya malu dulu daripada ayat 37. Ini satu kisah, iaitu cerita ini kisah yang berlaku pada Nabi dan berlaku kepada anak angkat Nabi. Dia Nabi punya anak angkat. Namanya ialah Zaid bin Harithah. Ya, Zaid bin Harithah ini, ya, zaman jahiliyah dulu Nabi beli dia dan ya dimerdekakannya. Jadilah anak angkat kepada Nabi. Ya, asalnya dia hamba Zaid ni, tapi Nabi merdekakan. Jadi diceritakan di sini, wa iz taqulu lilladzi an'amallah. Dan ingatlah di waktu engkau berkata kepada orang yang telah memberi nikmat ia oleh Allah alaihi atasnya, wa an'amta alaihi, dan telah memberi nikmat engkau atasnya. Ya, Allah telah memberikan nikmat kepada Zaid. Ya, Nabi berkata kepada orang yang maknanya Zaid bin Harithah. Dan Nabi telah memberi nikmat kepadanya iaitu dengan membelinya dan dimerdekakannya. Ya. Maka dia jadi anak angkat kepada Nabi. Nabi cakap kepadanya, kepada Zaid ni, amsik alaika zaujaka. Tahanlah atas engkau akan isteri engkau. Ya. Jadi ya, si Zaid ini, ya dia maknanya tidak sehaluan lah dengan istrinya, ya, dengan istrinya. Jadi macam hari-hari bergaduh, macam itulah, bergaduh. Jadi tidak sehaluan. Tapi Nabi nasihatkan, ya, tahanlah isterimu, ya, jaga baik-baik, tahan isterimu. Ya. Wattaqillah, dan takutlah oleh engkau akan Allah. Watufi fi nafsika, dan kau sembunyikan dalam diri engkau ma Allah mubdihi, apa yang Allah ya menyatakannya, mana menampakkannya. Nabi sembunyikan apa yang ada dalam diri, tapi Allah nyatakan. Wa tahsyan nas, dan kau takut akan manusia. Wallahu ahaqqu an tahsyahu, dan Allah lebih patut bahawa kau takuti akan. Maknanya, sekiranya anak Zainab ini, ya, anak angkat, isteri anak angkat tu, seandainya diceraikan oleh Zaid, maka ya Nabi boleh mengahwini anak angkat tu, tapi Nabi takut apalah cakap orang nanti, ya. Sebab orang-orang jahiliyah ni, zaman jahiliyah, kalau anak angkat tu anak sendiri, tidak boleh dikahwini, ya, itu zaman jahiliyah, ya. Jadi, ya, setelah Islam, maka bagaimana? Adakah sama dengan hukum jahiliyah? Ya, Nabi sembunyikan hal itu. Ya, yang dalam Islam ini boleh. Tapi Nabi takut macam mana nanti manusia cakap.
Allah kata, engkau jangan takutkan manusia. Allah lebih patut engkau takutkan. Macam tu. Ya. Falamma qada, maka manakala telah memutuskan ia. Jadi putus di sini dengan makna talak. Dia gunakan bahasa qada. Ya. Telah memutuskan ia. Jadi maksudnya ialah talak. Ya. Minha, daripadanya tuataron dengan kerelaan. Mana akhirnya rupanya tak panjanglah jodohnya si Zaid ni. Ya, dengan Zainab. Ya. Lalu ya, bercerailah. Itu makna. Akhirnya bercerailah juga. Dengan sukarela diceraikan. Bukan dengan dipaksa oleh Nabi, ya tak. Ya, dia pun hidupnya tak berapa sehaluan. Ya. Akhirnya bercerai juga. Zawajnakaha, telah kami kahwinkan akan engkau kepadanya. Di sinilah Allah nikahkan Nabi. Bukan Nabi, ya, orang nikahkan Nabi, tapi Allah nikahkan Nabi kepada ya, Zainab. Ya. Likailah supaya tidak ia ada alal mu'minina harajun, atas orang-orang beriman keberatan fi azwaji adiyaihim, pada anak isteri anak-anak angkat mereka, iza qadau, apabila telah memutuskan mereka, putus mentalak, minhuna, daripada mereka, wataron, dengan kerelaan. Jadi perbuatan Nabi ini supaya orang-orang mukmin yang lain pun boleh menikahi anak-anak angkat mereka apabila ya, anak angkat tu menceraikan isterinya. Maka ya, bapa angkat dia boleh menikahi isteri anak angkat yang diceraikan itu. Ya, supaya tidak keberatan kepada orang mukmin dia berbuat demikian. Jadi sebenarnya apa yang dilakukan oleh Nabi ini adalah dengan perantaraan wahyu Allah. Supaya apa? Ya, nak memecahkan adat jahiliah. Selama ini adat jahiliah, anak angkat anak sendiri tak boleh dinikahi. Jadi, ya, dengan Nabi menikahi isteri, bekas isteri Zaid ini, maka ya, pecahlah adat jahiliah. Ya. Jadi memanglah orang-orang jahiliah mengatakan Nabi bukan-bukan. Ya. Tapi ya, Islam ya, telah memecahkan adat jahiliah itu. Jadi jangan, kalau Nabi sendiri tidak nikahi ya, anak angkat itu, sudah tentulah sampai sekarang kita akan berpegang bahawa anak angkat itu adalah anak sendiri. Ya. Tidak boleh dinikahi. Jadi pahaman kita samalah dengan pahaman jahiliah nanti. Ya. Wa kana amrullahi maf'ula, dan adalah urusan Allah itu yang diperbuat. Ya. Akhirnya ya, Nabi ya berkahwinlah dengan ya, Zainab. Ya. Isteri kepada Zaid. Ya, anak angkat Nabi. Baik, saya mak semula. Sambung lagi. Maka ala Nabi, tiada adalah ia atas Nabi min harajin, daripada keberatan, fima faradallahu lahu, fima faradallahu lahu, pada apa yang telah ia ya, fardukan oleh Allah, atau tentukan atau fardukan ya, oleh Allah lahu, baginya. Maknanya Nabi tidak boleh ia ada halangan atau ya, keberatan, sebab ini difardukan oleh Allah. Nabi menikahi anak angkat itu adalah ketentuan Allah ya, untuk memecahkan adat jahiliyah. Hukum jahiliyah yang ya, tidak ada sandarannya. Jadi Nabi tak boleh keberatan, dan Nabi tidak boleh takut kepada cercaan orang atau takut kepada orang. Tapi dalam Nabi takut kepada Allah. Sunnatullahi fil ladzina khala min qablu.
sunnah Allah atau peraturan Allah pada orang-orang yang telah berlalu mereka min qablu daripada dahulu. Ini adalah peraturan. Ya, nabi-nabi dulu pun ia tidak ada kesalahannya untuk menikahi isteri anak angkat yang sudah diceraikan. Wa kana amrullahi qadaron maqdura, dan adalah urusan Allah ketentuan yang ditentukan. Jadi ini adalah ketentuan Allah, bukan ketentuan kita. Kalau ketentuan kita ya, baca yang buruknya saja seperti orang jahiliah, ya, membaca keburukan Nabi. Ya. Baik, sama lagi ya. Ayat yang ke-39. Allazina, orang-orang yang yuballighuna, mereka menyampaikan risalatillah, akan risalah Allah. Wa yahshaunahu, dan mereka takut akannya. Dan mereka takut akannya. Wala, dan tidak, yahshauna, mereka takut, ahadan, akan seseorang, ilallah, melainkan Allah. Wa kafa, dan cukuplah, billahi, dengan Allah, hasiba, yang menghitung. Ayat 40. Makana, tiada adalah ia, Muhammadun, Muhammad, aba ahadin, bapa seseorang, min, daripada, rijalikum, laki-laki kamu. Walakin, dan tetapi, Rasulullah adalah Rasul Allah. Wa khotama, dan penyudah, an-nabiyyin, nabi-nabi. Wa kana Allah, dan adalah Allah, bikulli, dengan tiap-tiap, syai'in, sesuatu, alima, amat mengetahui. Biasa mas mula. Ayat yang ke-39 ya. Allazina yuballighuna risalatillah. Orang-orang yang mereka menyampaikan akan risalah Allah. Wa yahshaunahu, dan mereka takut akannya. Wala yahshauna ahadan, dan tidak mereka takut akan seseorang, ilallah, melainkan Allah. Wa kafa billahi hasiba, dan cukuplah dengan Allah yang menghitung. Artinya dalam menyampaikan kebenaran daripada Allah, ya, seseorang itu tidak boleh takut kepada sesiapa, melainkan hanya takut Allah. Allah lah yang menghitung. Ya. Apalagi berita mengenai tentang Nabi mengahwini bekas isteri anak angkatnya. Kecoh untuk kecoh jadinya.
Jadi orang-orang yang beriman, dia tidak boleh takut untuk menyampaikan kebenaran dan tidak boleh takut kepada mereka, tapi takut hanya kepada Allah. Allah saja yang menghitung. Begitulah ya, pegangan seseorang terhadap kebenaran dari Allah. Makana Muhammadun, tiada adalah Muhammad, aba ahadin, bapa seseorang min rijalikum, daripada laki-laki kamu. Nabi Muhammad itu bukan bapa seseorang kamu. Walakin, dan tetapi, Rasulullah, dia adalah Rasul Allah. Kena ingat, ya, jangan disamakan Muhammad itu seperti bapa-bapa, ya, seseorang kamu. Ya. Nabi Muhammad adalah Rasul Allah, utusan Allah. Jadi segala kebenaran daripada Allah, dia tidak sembunyikan, melainkan dinyatakan, ya, dan dia tidak takut, melainkan hanya Allah. Dan bukan hanya sebagai Rasul Allah, tetapi wa khataman nabiyyin, dan penyudah nabi-nabi. Jadi pegangan kita sampai sekarang dan sampai dia wafat, jangan berubah bahawa Nabi kita adalah penyudah nabi-nabi. Ya. Jadi Nabi Muhammad SAW, dialah penyudah nabi-nabi. Kata Nabi SAW, la nabiya ba'di, tidak ada nabi sesudahku. Kalau orang mendakwa, mengaku dia dirinya sebagai nabi, ya, kita nafikan dia. Kita tolak dia. Jangan kita terikut dengan akidah-akidah yang menyesatkan. Kita berpegang dengan Al-Quran. Al-Quran bagi tahu, Allah memberitahu kepada kita dengan kalamnya ini, mengatakan Muhammad itu adalah Rasulullah dan khataman Nabi, penyudah Nabi-Nabi. Dan perlu diingat juga ya, ada mereka ahli bahasa. Mereka ahli bahasa, dia menukarkan perkataan khatam ini, katanya bukan penyudah. Tapi khatam ni katanya maknanya cincin. Ya, cincin Nabi. Ya. Dia kata khatam ini makna cincin. Jadi ahli bahasa ni dia telah menukarkan kepada cincin Nabi. Jadi sebenarnya Nabi ada lagi. Ya, Nabi wujud lagi. Ini orang yang berkepercayaan bahawa Nabi ada lagi. Ya. Sebab apa? Dia kata yang ayat ni bukan menunjukkan dia penyudah Nabi. Ya, dia menunjukkan Nabi pakai cincin katanya. Faham tak? Ya, khatam tu. Jangan ikut ya. Pahaman ini. Pahaman yang menyesatkan. Ya. Ini tergolong daripada ya, puak Qadiani. Ya, mereka berfaham bahawa khatam itu katanya cincin Nabi, bukan penyudah Nabi. Ya, sebab itu pengasas Qadiani Mirza Ghulam Ahmad, ya, disanjung oleh pengikut-pengikutnya sebagai Nabi. Mirza Ghulam Ahmad itu adalah Nabi katanya. Ya. Pengasas Qadiani itu. Jadi kita jangan sampai terikut dengan pahaman sesat. Wa kana Allahu bi kulli syai'in alima, dan adalah Allah dengan segala sesuatu amat mengetahui. Ya. Baik, sama lagi, ya ayyuha, wahai, ayat yang ke-41. Ya ayyuha, wahai, allazina, orang-orang yang amanu, telah beriman mereka, uzkuru, ingatlah olehmu, Allah akan Allah, zikron, ingatan, kathiro, yang banyak, wasabbihu, dan bertasbihlah olehmu kepadanya, dan bertasbihlah olehmu kepadanya, bukratan,
waktu pagi, wa asila dan petang-petang. Wallazi, dialah Tuhan yang, dialah Tuhan yang yusolli, ia mencucuri rahmat, ia mencucuri rahmat alaikum atas kamu, wa malaikatuhu dan malaikat-malaikatnya, liyukhrijakum, supaya ia mengeluarkan akan kamu, minaz zulumat, daripada beberapa kegelapan, ilan nur, kepada cahaya. Wa kana, dan adalah ia, bil mu'minina, dengan orang-orang yang beriman, rahima, amat penyayang. Baik, sama semula. Ayat yang ke-41. Ya ayyuhallazina amanu zkurullaha zikran katsira. Wahai orang-orang yang telah beriman, mereka ingatlah olehmu akan Allah ingatan yang banyak. Jadi, ya, kita ke mana pergi, hati kita jangan lupa ingat Allah. Itu tanda ingatan yang banyak. Bukan disebut ingatan yang banyak tu kita pegang tasbih, sentiasalah tasbih itu berjalan di tangan. Ya, kononnya kita ni ahli, ya, zikir. Duduk ke mana-mana, ya, tasbih tak tinggal kat tangan. Ini dah riak. Ya, dah kita riak. Jadi pahaman kita sempit. Kalau macam itulah cara ingat Allah. Kita pegang tasbih, berzikir kat sana sini sentiasa tunjukkan yang kita ahli zikir. Memang sempitlah pahaman kita tentang ayat ini. Ya, jadi yang dikatakan ingat Allah ni ke mana-mana sahaja kita berada, hati kita jangan lupa Allah. Contohnya, diingat, oh dah masuk solat Zuhur, dah masuk solat Asar, dah masuk solat Isya. Jadi kita sentiasa ingat Allah. Ya. Itu yang dimaksudkan ingat Allah. Bukan ingat Allah tu dengan berzikir. Ya, mengucapkan zikir di mulut, tak putus-putus. Ya, bukan itu. Ya. Jadi kena ambil faham tu. Wasabbihu, dan bertasbihlah olehmu. Tasbih ni makna mensucikan Allah. Jadi jangan lupa kita esakan Allah, jangan sekutukan dia. Itu tanda kita bertasbih kepada Allah. Yang ni kita mengesakan dia. Ya, tidak mempersekutukan dia. Baik berada bukrotan waktu pagi dan juga wasila waktu petang. Sebab ada hadis menerangkan pagi-pagi beriman, petang-petang kufur. Kita jangan buat macam itu. Pagi tetap mensucikan Allah dengan mentauhidkan dia, mengesakan dia. Petang pun sama. Wallazi yusalli alaikum wa malaikatuhu. Dialah Tuhan yang ia mencucuri rahmat ke atas kamu. Ya, Allah ni berselawat. Yusalli daripada perkataan selawat. Jadi Allah berselawat ke atas kamu, artinya Allah mencucuri rahmat buat kamu. Wal malaikatu, dan malaikat-malaikat juga berselawat ke atas kamu. Maknanya kalau malaikat berselawat ke atas kamu, artinya malaikat mintakan ampun, ya, buat kamu. Itu kena faham, ya. Allah berselawat ke atas kamu, Allah mencucuri rahmat. Malaikat berselawat ke atas kamu, malaikat mohonkan ampun.
ya, untuk kita kepada Allah. Liyuhrijakum, supaya ia mengeluarkan akan kamu minaz zulumat, daripada beberapa kegelapan. Kegelapan ni mana kekufuran. Ilan nur, kepada cahaya. Cahaya itu iman. Ya. Wa kana bil mu'minina rahimah, dan adalah ia dengan orang-orang yang beriman amat penyayang atau amat pengasih. Sebab itu bila kita baca Bismillahirrahmanirrahim, Rahman ini pemurah. Allah pemurah, baik yang beriman tak beriman, Allah pemurah bagi rezeki. Tapi Rahim, wa kana bil mu'minina rahim. Itu Rahim tu. Ya, artinya Allah dengan orang beriman amat penyayang. Dia penyayang hanya kepada orang mukmin. Baik, itu saja untuk Al-Quran. Akan datang kita sambung lagi. Dan kita teruskan dengan selanjutnya, iaitu pelajaran saraf kita. Nah, tengok ya pelajaran saraf kita kejap. Saya buka. Okey, boleh buka mic ya. Muka surat apa kita? Muka surat. Bilangan berapa kita? Saraf? 47. 47 ya. Okay. 7. Ya, 47 iaitu tasriful misal dengan bab tafa'ala ya tafa'alu, tawazana ya tawazanu, tawazunan, tawazan la tatawazan, mutawazinun, mutawazanun, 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 tuwuzina yutawazanu. Maknanya sama-sama berat. Asal makna timbang, sama-sama timbang. Tamrin yang ke-47, tawa'ada. Sila buat tawa'ada. Tawa'ada lagi. Ya tawa. Lagi. Tawa'udan. Lagi. Tawa'ad. Lagi. La tatawa'ad. Lagi. Mutawa'idun, mutawa'adun. Okey, mati majhul, mudhari majhul. Okey, ya, nombor 2, tawaros satu maknanya berjanji-janjian ya. Nombor 2 dengan makna waris, mewarisi, tawarosa. Silakan. Tawarosa. Tawarasa ya tawarasu. Lagi. Tawasasan. Lagi. Tawarasu. Lagi. Rasa tawaras. Lagi. Tawarisun. Lagi. Lagi. Tuwurisa yutawarasu. Okey, itu makna waris mewaris. Nombor 3 makna berhadapan. Daripada perkataan wajah. Wajah berdepan-depan, makna berhadapan. Tawajaha sebut. Tawajaha. Tawajahan. La tatawajah. Mutawajihun. Mutawajahun. Mutawajahun. Lagi. Yutawajahun. Nombor 4 dengan makna merendah diri, tawadu'a, daripada perkataan tawadu. Tawadu'a. Ya tawadu'an. La tatawadu' lagi. Mutawadahun. Lagi. Tuwudi'a yutawada'u. Nombor 5 dengan makna tawatar, dengan makna berturut-turut. Tawatir. Hadis
tawatir. berturut. Tawatora, tawataro, Tawataro, tawaturan, tawaturan, tawataran, tawataran, tatawatan, lagi mutawatirun, mutawatarun, lagi tawatarun. ya. Okey, itu mana berturut-turut. Okey, sekarang kita ambil mana berturut-turut. Kalau madi macam mana? Kalau ikut wazan. Telah berturut-turut ya. Telah berturut-turut ya. Kalau mudhari Ya Ia berturut. berturut, ya berturut-turut. Kalau masdar berturut-turutan. berturut-turutan. Turut-turutan. Buat ganda ya. Jangan tak ganda-gandakan. Berturut-turutan. Kalau amar Berturut-turutlah engkau. Berturutlah. berturut-turutlah oleh engkau. Oleh engkau jangan tinggal. Oleh engkau. Kalau nahi, Jangan engkau berturut-turut. jangan engkau berturut-turut. Isim fa'il Ini berturut-turutan. yang berturut-turut. Turut-turut. Isim maf'ul Yang diturut-turut. yang diturut-turutkan. Berturut-turutan. Makan Mas. Empat berturut-turut. tempat berturut-turut. Empat. Zaman Mas. Masa berturut-turut. masa berturut-turut. Madi majhul Telah berturut-turut. Ia. telah diturut-turutkan ia. Ya. Telah diturut-turutkan ia. Mudhari majhul Ia diturut-turut. Turut-turut. ia diturut-turutkan. Tambahkanlah biar nampak selesa sebutan dia. Ia diturut-turutkan. Ya. Alhamdulillah mumtaz ya. Dan kita akan sambung pada latihan yang ke-48. Tasrif